A bura kisaa, is bilasir macam macam lagi. Khabir lah agak cerita macam dahsyat terang kalsida. anda. One vista, semua syarat jadi vista, selalu vista, di mana sembilan puluh vista.

Wanda Vista di Wanda 942 sebagaimana telah pun kita janjikan ini dia konsultan kewangan kita hari ini Encik Said Afiq yang akan bicarakan lebih lanjut lagi tentang wasiat dan juga faraid. Apa khabar Encik Said Afiq? Assalamualaikum warahmatullahi Alhamdulillah tengah hujan-hujan ni, best, rasa cukup <laughs> eh, eh. <laughs> Jangan tarik selimut sebab hari ni Encik Said Afiq akan berkongsi ilmu yang bermanfaat Sebab memang kita tahu uh, kalau menyentuh tentang bab-bab uh, wasiat dan juga faraid ini Sangat-sangat sensitif apabila melibatkan keluarga uh, Dan juga mungkin ada yang kata boleh google apa, memang boleh Google, boleh cari di pencarian secara online tapi sama ada anda faham ataupun tidak itulah yang menjadi tanda tanya. Jadi hari ini, um, kalau selalu untuk dapatkan uh, penjelasan daripada konsultan kewangan, pakar kewangan, kita kena bayar. Uh, tapi hari ini secara percuma, terima kasih Encik Syed Afiq kerana berkongsi ilmu dengan kami di WANAS 942. Uh, secara asasnya uh, mungkin uh, Encik Syed Afiq nak berikan penerangan tentang diri anda pengenalan lah kiranya, dah berapa tahun anda dalam bidang kewangan ni boleh kita kongsi dengan pendengar-pendengar wana. Oh, terima kasih Miss Amelia. Alhamdulillah, um, saya dah buat kerja ni dah 11 tahun dah. Uh, mm -hmm. Saya kat banking, uh, kat standard chartered bank jadi siapa-siapa terjumpa saya kat Raffles Place uh, masa, masa Macam tu kenal? Tu, eh, eh, kenal kurus sikit kurus sekarang, dah, sekarang dah bapa, dah anak dua Alhamdulillah So kerja ni dah sebelas tahun Alhamdulillah um, dah, dah banyak family dan dan individu saya tolong uh, Tak salah saya, beratus-ratus tak, tak salah maybe even beribu-ribu lah kan? Masya Allah Alhamdulillah, dah jadi. kerja ni dah lama, dah, dah saya nak katakan saya independent financial advisor. Uh, consultant kewangan bebas. Best. Mm -hmm. Dan yang yang seronoknya tentang Encik Syed Afiq ni beliau rajin eh berkongsi ilmu di media sosial dan saya kenal Encik Syed Afiq pun melalui Instagram sebenarnya Encik eh video Syed Afiq ni uh, walaupun singkat-singkat tapi bermanfaat. Uh, jadi setidaknya kita tahu sedikit asas eh, tentang apa yang ada kongsi. Jadi hari ini pengkhususan tentang wasiat dan juga faraid kalau ada soalan, anda boleh letakkan di ruang komen di Facebook warna 942. Kami live di radio dan juga Facebook sekarang ini. Uh, kalau segan mungkin soalan yang ingin anda ajukan tu agak sensitif kita boleh uh, juga salurkan ke talian WhatsApp kami 98318414. Okey. Uh, jadi mungkin sebagai permulaan Encik Afiq uh, boleh terangkan kepada kita apakah maksud wasiat dan juga faraid. Silakan Encik Ismail Afiq. Ha. Maksud faraid dan wasiat. Dalam bidang ni memang banyak information yang salah, banyak misconception kan. Jadi faraid adalah undang-undang uh, untuk membahagikan harta kita selepas kita meninggal kepada pewaris kita dalam hak-hak bahagiannya. Tu faraid sahaja. Wasiat dalam bahasa Arab. Dia cakap wasiat dalam bahasa Inggeris bequest atau dalam bahasa Arab wasia itu untuk membahagikan sepe, uh, sebahagian harta kita kepada orang yang di luar faraid tapi wasiat itu juga kita boleh uh, katakan ia dokumen wasiat paling senang saya pernah tulis dua page saja uh, kebanyakan mm. wasiat dua page dokumen ni penting dia tak langgar faraid nanti kita berbual pasal salah faham orang ramai-ramai pasal wasiat jadi jangan jangan salah faham faraid dengan wasiat walaupun separate walaupun uh, uh, dua perkara yang lain tapi orang ada kaitannya juga uh, Okay. okey jadi mungkin uh, sebelum itu kita lihat mungkin slide yang telah pun anda sediakan ha, ada, untuk ada. kami. Ada, ada. Okay, ada. Okay, saya, uh, mari kita lihat. Slide, okay. slide ni uh, pendek, Alhamdulillah. Uh, ke, kebanyakan slide saya ni lah, 50, 60. Bila saya buat kelas kan, kelas wasiat Faraid 4 jam sekali. Jadi hari ni kita ada berapa? Setengah jam, 40 minit. InsyaAllah saya... Minit. Ah. Ini crash course, crash course. Dia okay. crash course. Okay, jadi hari ini kalau kita nak berbual pasal wasiat dan faraid, kebanyakan orang pendengar kita di Singapura. Jadi kita nak uh, cover hukumnya di Singapura tapi nak kena cover hukum agama juga. Jadi kalau sebelum mm -hmm. saya start lah eh, sebelum saya start, uh, ni siapa-siapa mamat ni uh, Nama saya Afiq, Assalamualaikum semua uh, Saya kat uh, Bebas uh, Saya pun Chartered Financial Consultant Dah kerja ni dah 11 tahun Alhamdulillah uh, Certified Islamic Wealth Advisor dengan uh, This firm namanya Financial Alliance Islamic Wealth Advisory Alhamdulillah Jadi mana-mana uh, saya pergi adalah ne, ada ada slot di sini saya berbual buat kelas ke kat-kat MCS Muslim Forces Association kita buat dengan masjid, -masjid dengan mendaki kadang-kadang uh, BH pun uh, interview saya alhamdulillah thank you so much eh for all the opportunity ha jadi siapa-siapa kalau nak ikut saya di di uh, media sosial uh, tolong scankan QR code ni uh, nanti nampak saya muka saya kalau muka ni ah uh, memang tu Afiq lah eh <laughs> uh, jadi sebelum kita start pasal pewaris, uh, pasal pewarisan saya nak berbual pasal 5 I Islamic Finance hal ehwal wang memang senang Nishan, ada 5 perkara je, pendapatan jadi kita nak uh, pendapatan kita halal kita nak handle uh, kehutangan, ke, ke nak handle buat set goal setting lah katakan eh uh, insurance, terpaksa beli, terpaksa beli kepada saya hmm. jangan beli banyak sangat tapi perlu dibeli sebab apa-apa jadi kalau kita tak cukup duit hospital pinball boleh berat sih. Ha. Mm, -mm aa, betul. atau investment, kita, so, siapa tak nak duit? <laughs> siapa tak nak duit? Tapi duit kita patut kerja keras untuk kita. Jadi kita boleh ke aa, mengatasi kebebasan kewangan. So we get financial freedom. Mm -hmm. uh, Yang penting lapangan. yang patut syariah. ya. Betul. Betul. Mesti ikut yang syariah. Sebab go back to kita punya income, duit kita nak kena halal. Ah, sebab bila kita dah meninggal dunia, di akhirat nanti kita disoal ah, Jadi kalau kita tengok inheritance atau pewarisan is the last one Pewarisan saya selalu kata memberi yang apa kita ada kepada siapa yang kita uh, mahu Bila kita mahu dengan bagaimana kita mahu Jadi hari ini kita berbual pasal pewarisan, inheritance Okay sebelum mm -hmm. saya start adalah penafian sikit uh, Penafiannya Uh, ni kalau kalau sanggup baca-bacalah eh. Ha uh, jadi pendek kata apa-apa yang saya share hari ni insyaallah semua accurate semua dah dah saya dah betulkan. Ah uh, tapi janganlah buat apa-apa you know uh, decision before berbual dengan orang yang professional. Okey. Eh. Betul. Ah uh, jadi just let's go into the material. Kita nak fahamkan hukum agama. Hukum agama dalam Singapore Konteks senang saja. Kita nak kena faham faraid tu apa? Siap tu apa, pewaris kita siapa. Kalau nak cari uh, surahnya dalam Quran, cari surah An-Nisa. Nah, surah An-Nisa berbual pasal uh, faraid dan kebahagiaan dan hak dia siapa, pewaris dia siapa. Hadisnya pun ada, nanti boleh google lah. Ni semua kes senang nak google. Sebab information yang ni, informasinya ni tak tukar. Kan? Quran mana tukar? Hadis mana tukar? Uh, jadi nak google, google. Senang. Uh, tapi faraid memang banyak orang salah faham faraid paling senang sistem pembahagian harta selepas seorang meninggal dunia Itu je senang kan uh. wasiat pula adalah sebahagian harta kita yang boleh diberi luar faraid buat contoh nak buat sedekah nak buat wakaf nak buat hibah kan itu, tadi tadi uh, Misha you cakap uh, ilmu yang dimanfaatkan uh, ada tiga perkara yang bagi kita pahala selepas kita meninggal dunia kan yang pertama anak yang soleh insyaallah. Ah kedua sedekah jariah. Aa, wakaf lah wakaf. Kat Singapura nanti kita bawa pasal wakaf. Ada wakaf ilmu, ada wakaf masyarakat. Wah best. Dulu tak ada, sekarang ada. Ah dan yang ketiga kepada saya paling penting lah eh ilmu yang bermanfaat. Jadi saya buat share-share Macam ni sharing-sharing Kita semua belajar Sama-sama Semua dapat uh, ilmu kan uh, Nanti Saya pun dapat pahala lah, InsyaAllah InsyaAllah Dan bertepatan uh. dengan itu Kamal Encik Kamal kata Perkongsian informasi Wasiat dan faraid Yang perlu diketahui Oleh kita Sebagai pewaris Dan juga Pembahagiannya uh, Dan Encik Sabari Apalah kata uh, Alhamdulillah Topik yang baik Untuk kita semua ketahui uh, Dan Encik Hadijah kata Terima kasih Encik Afiq Berkongsi ilmu Jadi kami juga tak sabar ni. Uh, sementara itu mari kita lihat uh, pukul berapa sekarang ini. Waktu sekarang 12.24 minit tengah hari. Selamat awalkan tengah hari. Siapa tengah makan? <laughs> Dari hari ini kita menyentuh tentang uh, wasiat dan juga faraid Silakan uh, lanjutan kepada uh, perkongsian anda Encik Afiq silakan Alhamdulillah, terima kasih Mishai Jadi sekarang kita nak berbual ke, uh, pasal pewarisnya Kebanyakan ada uh, miskonsepsi lah ya, ada orang uh, saya tengok dalam komen Ada nak tanya kenapa uh, kaum lelaki dapat lebih Ah, soalan yang eh, jawapannya senang je. Quran dah cakap. <laughs> kan Quran dah kata kita dah tak boleh langgar. Ah tu nak tahu kenapa faraid lebih pada lelaki. Tapi kalau kita betul-betul fikir dalam mendalaman, ah, kaum lelaki memang patutnya jaga keluarga, jaga family kita kan. Jadi uang ni memang yang harta yang kita dapat ni memang untuk ah, kebaikan family kita. Bukan untuk kita eh. Ah, tu yang um, amanah yang berat kepada saya. Saya selalu fikir kalau saya dapat harta ni nak buat apa ya? nak joli ke? Oi. Ah, oh, make it rain, make it rain. Tak, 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 Jadi kita tengok, kita lihat pewarisnya siapa. Jadi kita nak kena faham dalam keluarga kita pewarisnya siapa. Saya saya buat diagram ni bulatan pewaris. Pewaris utama yang firstnya sekali we call it primary S ada suami isteri, anak-anak, ibu bapa. Jadi untuk pendengar kita siapa tengah fikir sekarang tengok keluarga sendiri. Ha, suami isteri kita siapa? Anak-anak kita siapa? Mak bapak kita siapa? Ha jadi kita tengok mas yang paling penting tadi ada orang yang yang yang, yang uh, kata anak lelaki kan. Jadi kita tengok hmm. kaum lelaki. Jadi kalau dari segi saya sendiri saya nak kena lihat bapa saya nak kena lihat anak lelaki saya. Alhamdulillah saya ada dua anak. Anak lelaki dan anak perempuan. Jadi kalau kita tengok, jadi kalau saya meninggal, pewaris utama saya siapa? Bapa saya masih ada. Alhamdulillah. Jadi dia pewaris utama. Anak lelaki saya pun ada. Ah, dia pun pewaris utama. Jadi kalau kita ada pewaris utama dalam bulatan ah, kat dalam tu yang pewaris di luar bulatan luar, tak ada kena mengena. Dia tak dapat apa-apa ah, pun dalam, dari segi faraid tapi kalau dalam bulatan pewaris saya yang bulatan dalam tak ada pewaris utama tak ada anak lelaki tak ada bapa saya kalau dah meninggal then saya nak kena lihat di luar bulatan luar atuk nenek adik beradik mak cik pak cik kadang-kadang anak saudara pun boleh terlibat dalam ni jadi kita nak kena jadi kalau kalau ni ada satu special case kalau saya ada cucu lelaki daripada anak lelaki saya, dia pula jadi pewaris utama. Uh -uh. Okay? So ni nak kena faham sikit. Kalau, kalau pendengar kita tak faham sangat, tak apa. Berbual saya nanti, uh, kita boleh tolong draw out to family tree, nak kena fahamkan. Sebab ni memang-memang complicated, tak biasa lah. Kalau saya kata orang semua tak tahu, memang biasa. Saya tahu mm -hmm. kalau kalau orang tahu apa apa saya tahu eh saya dah tak ada kerja dah. Padul. Dan dan uh. kita live di Facebook 1942 sekarang ni. Jadi anda boleh lihat ya eh, secara visual apa yang dimaksudkan oleh Encik Afiq tadi siapa yang masuk di dalam bulatan utama pewaris dan juga bulatan di luar uh, bulatan utama tadi. Uh, jadi kita langsung um, berkongsi tentang hal ini Encik Afiq. Boleh. Boleh jadi sekarang kita semua dah faham bahawa waris kita siapa tapi kita nak kena tengok hukum mm -hmm. Singapura kita semua orang orang Singapura Singapore yeah. nah we are Singapore oh, ada ah, semangat ni. eh hari kebangsaan eh dah lama dah tak nyanyi lagu tu jadi kat Singapura alhamdulillah hukum syariah dimasukkan dalam undang-undang kita di Singapura ha tu sebab kita ada amla Administration of Muslim Law Act. Jadi dari segi pewarisan inheritance bila kita meninggal sebagai seorang muslim, proses pewarisan dan harta pusaka mesti mengikut hukum syariah. Alhamdulillah sebab banyak negeri tak ada undang-undang macam ni. Buat contoh saya ada kawan yang di UK. Dia tulis wasiat, kok dia tengok ni apa ni? Dia tak kenal, tak pernah nampak pun. Ah, jadi susah sikit untuk orang di negeri lain Tapi untuk kita kat Singapura, alhamdulillah Jadi kita ada mahkamah syariah Mahkamah syariah kerjanya senang Kita nak kena ikut undang-undang uh, syariah Jadi mahkamah syariah tolong kita Bagi kita information uh, Bagi kita undang-undang uh, yang kita patut ikut Senang je Jadi kat Singapura Kalau kita nak ikutkan uh, bahagian uh, Faraid Senang. Pergi uh, Mahkamah Syariah punya website, Lungsuri website, uh, website uh, Mahkamah Syariah, tengok online inheritance calculator. Cari. Ha, jadi siapa-siapa kat rumah cari, uh. try key in. Masukkan information, masukkan nama mak bapak kita, anak-anak kita, suami isteri kita, then klik submit, nanti dia keluar. Nama dia, pewaris dia siapa, hak dia berapa, dalam fraction, dalam percentage dia keluar. Nah, ha, dia tak payah tengok uh, apa ni, amount dia, tak payah tengok berapa kita ada, satu juta, dua juta, tak payah. Sebab Hak dia memang ikut fraction, dia tak akan tukar. Ha, jadi kalau nak testing, uh, I encourage pergi uh, Syarikat Kompi website and try. Tapi di okay. Singapura, dalam konteks wasiat tu apa? Uh, wasiat, dokumen dia. Uh, mahkamah nak lihat siapa pengurus kita. Pengurus kerjanya agak berat. Agak berat. dah ambil dokumen daripada syariah court, daripada family justice court. Kerja dia, jual rumah, tutup bank account, bahagikan hak-hak, harta pusaka. Itulah kerjanya. Berat. Jadi kalau kita tulis wasiat, kita nak kena uh, lantik orang yang betul-betullah kita percaya dengan orang ni lah. Uh, sebab, ada banyak cerita lah eh. Tapi, kepada pendengar-pendengar kita yang kat luar, ada tak orang dalam keluarga kita yang kita tak percayai sangat lah eh, nak katakan. Right. Ha, banyak, uh, banyak cerita yang yang menakutkan where ada dia datang, orang dia datang, dia jadi administrator sebab tak ada wasiat. Dia dapat tu semua harta, dia harampas, dia buat buat, buat bu bu sendiri. Dia tak bagi kat, kat uh, apa ni, kat kat, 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 pewarisnya. Ha. Dia boleh tidur eh malam? Malam tidur lena eh? Dia bad, dia okey. Uh, kat akhirat dia jawab. Hidup <laughs> kat sini kan. orang masih hidup lain. Yang perkara kedua dalam wasiat adalah penjaga kanak-kanak yang masih muda. Buat contoh, ada satu cerita. Kawan baik saya, saya rapat dengan dia, alhamdulillah. Adik perempuannya, adik perempuannya dengan abang ipahnya kahwin. Ada sembilan anak. Abang ipah dia meninggal dalam masa dia tidur. Meninggal. Jadi, tak ada wasiat masuk court gerbak-gerbuk, kebap rebu court tengok mahkamah tengok kata okey anak sembilan kau akan jadi akan masuk ke rumah anak yatim orphanage hmm. tapi kenapa sebab mak dia masih hidup mak dia masih hidup <coughs> tapi, tapi court dia dah, dah kata sebab ibunya uh, ada depression ada depression tak ada kerja uh, kira kan an unfit mother lah uh, tak boleh jaga <coughs> jadi court kata okey mak dia ibunya unfit jadi anak-anak dia -anak nak kena masuk rumah anak yatim jadi kawan saya ni Abang Dan. Abang Dan. Abang Dan kalau tengah-tengah uh, uh, menonton ni uh, Assalamualaikum Abang Dan. Uh, Abang Dan pula dia takkanlah anak-anak saudara dia nak kena masuk rumah mm -hmm. kan? Jadi dia call kawan dia lawyer, okey, tolong cepat-cepat buatkan dokumen. Dia buat dalam 24 jam Abang Dan adopted semua. Jadi anak angkat dia 9 anak. Overnight anak 9. Masya-Allah. Ha, uh, kes tu susah juga dokumen nak buat untuk uh, jadi anak angkat satu dokumen empat belas ribu jadi wow. sembilan ha. tapi kalau kes ni arwahnya kalau dia buat wasiat tulis saya nak, nak uh, lantik uh, penjaga kanak-kanak saya guardian eh sebagai uh, buat contohlah teruk abang Dan kau nampak tengok wasiat ni okay, guardiannya siapa Lantikkan abang Dan terus Abang Dan jadi guardian Senang Tak payah susah-susah ambil lawyer Bayar gitu Aa, Jadi wasiat Ramai orang fikir Oh dia dia langgash faraid lah Dia uh, override faraid lah Dosa lah buat wasiat So saya dengar Tak dosa Di Singapura punya kes Wasiat Tiga perkara Pengurus siapa Executor okay. uh, Guardian siapa Penjaga kanak-kanak Kalau kita nak buat wasiat ah uh, bequest dalam bahasa Inggeris kita bequest nak bagi wa, uh, wakaf ke nak bagi sedekah ke nak buat hibah ke uh. wasiat tu kalau disaksikan betul-betul uh, saksi uh, penonton hari ni saksi mesti ada dua uh, lelaki muslim atau empat uh, wanita muslim yang of course yang fasik yang yang uh, yang adil of sound mind somebody lah, eh jadi kalau wasiat kita tak disaksikan betul-betul atau saksinya ada uh, pewaris atau uh, pengurus atau penjaga maknanya dia dah terlibat dalam wasiat tu wasiat tu invalid. Mm hmm. Ah. Okay. Buat contoh jadi kalau, kalau dia... Mish ha, Mishah, you wasiat saya boleh jadi saksi. Mm -hmm. Tapi wasiat mm -hmm. saya, isteri saya tak boleh jadi saksi. Mm hmm. Ah. Okay. You ada soalan faham. Uh, kalau kita sentuh kembali tentang kes yang anda sebutkan tadi eh um risiko di mana anak-anak sembilan orang anak itu akan dimasukkan ke dalam rumah anak, anak yatim padahal ada saudara mara yang sudi menjaga yang mampu menjaga uh, tapi oleh kerana tidak ada wasiat uh, menimbulkan komplikasi kepada keluarga kepada ibu dan juga anak-anak. Uh, jadi bayangkan 19000 kali 14000, 14000 kali 9 anak. Jadi kesudahannya macam mana untuk kes tersebut Jafit? Uh, ni berapa, dah lama ni cerita ni uh, Tak salah saya Abang Dan buat ni Dah nak dekat 15 ke 16 tahun lalu Jadi sekarang Abang Dan uh, Anak Anak sulung dia kan anak sulung lah eh Dah umur 21 ke 22 dah Jadi semua dah settle Tapi Abang Dan Alhamdulillah uh, Dia Ada jugalah uh, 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 Meniaga sikit Jadi he can afford all of this lah uh, Tapi Allah. berat juga Berat juga itu, Masa tu Uh, baru start bisnes baru start berniaga confirm tak cukup duitnya kan ah mm. uh, sian budak-budak tu abang Abang Dan semoga diluaskan pintu rezeki untuk Abang Dan dan juga keluarga. Masya-Allah tanggungjawab yang ada pikul tu eh dan uh, kita juga ada tanggungjawab untuk memastikan keluarga kita terjaga apabila kita sudah tiada nanti. Jadi kita akan terus berbicara dengan Encik Saad Afiq berkenaan hal wasiat dan juga faraid di Facebook WAN942. Uh, di radio kita dengar lagu terlebih dahulu. Ha, ah, saya jadi macam oleh mak saya, saya trauma. Bayangkan <laughs> kalau anak saya kena tarik semua sebab suami saya dah tak ada dan mungkin kerana saya kemurungan. Um, bagaimana situasi ibu anak-anak itu? Adakah beliau sudah pulih, sedang mendapatkan rawatan atau bagaimana? Pendek kata saya pun tak pasti. Um, sebab topik ni memang sakit lah sakit kerana saya berbual dengan abang dia pun abang dan pun sakit dan sakit hati pun dengar cakap jadi saya honestly tak tanya. Not my place to tanya pun. Jadi insyaAllah hmm. uh, last I heard lah eh. Uh, semua okey. Uh, tapi abang dia guardian dia lah. Okey. Ah uh, okey yang ini soalan-soalan okey mana yang uh, mungkin memerlukan jawapan daripada asatizah uh, kita serahkan kepada asatizah. Jadi Encik Said Afiq akan uh, jawab semampu mungkin uh, berkaitan wasiat dan juga uh, faraid ya. Okey yang ini kiriman uh, daripada Didi Banjaro. Perlukah rumah HDB um, melantik administrator untuk dijual apabila pemiliknya meninggal dunia. Adakah kita perlu membuat wasiat untuk penjualan plat HDB? ini pun menarik juga. Eh? Ah, uh, Harta tanah ni Hangat betul. Ah, ni uh -uh. hangat betul, Mishai. Okay. Betul. Sebelum saya jawab soalan ni nak saya nak berceritakan satu lah eh. Ah, ah, satu klien saya, makciknya, makciknya sudah 72 ke 73 tahun. Okey. Uh, sepada satu hari, dia call saya. Dia kata, Afiq, mari kita jumpa uh, hari minggu, uh, minggu depan, kita nak berbual pasal wasiat, nak tolong. Boleh, boleh, boleh. No problem. Saya turun. Uh, tapi hari minggu tu, pagi tu dia telefon saya. Dia kata, Afiq, tak boleh lah. Um, suami saya nak kena masuk hospital. Dia dah sakit teruk. Okay, no problem, no problem. Kita minggu depan baru kita jumpa. Boleh, okay. Dia masuk hospital. Dalam jangka tiga hari, suaminya meninggal. Cancer. Cancer. Yeah. Okay, meninggal. Jadi, minggu depannya saya jumpalah dengan uh, makcik klien saya. Uh, namanya Cik Eton. Jadi, kita gelarkan dia Cik Eton lah eh. Uh, ni cerita kalau siapa-siapa tengok saya kat IG lah. Uh, cerita ni saya dah, dah, dah taruh kat IG. Saya berbual dengan Cik Eton. Cik Eton bilang dengan saya, Oh, masa tu, uh, masa arwah Cik Osman dalam hospital, uh, adalah keluarganya datang, uh, dia, dia berbual dengan kita. Dia kata, bila Cik, uh, Cik, Cik Osman dah meninggal, Cik Osman masa tu belum meninggal eh, kat hospital eh masa bila Cik Osman dah meninggal, Cik itu boleh tinggal dalam rumah ni setahun saja. Lepas tu nak kena jual rumah. Sebab Cik itu sebab Cik Osman tidak meninggal. Abi saya pula tertanya tanya ter ter siapa tu? eh, apa ni asal kau nak tanya eh? Ha. Ah. Dan saya tanya Cik itu. Cik itu keluarga ni siapa? Oh, saudara daripada jauh dia datang. Abi Cik Osman ada lelaki ada anak perempuan apa kaitannya dengan orang orang luar kan mana eh, orang ni belum belum meninggal pun jadi saya saya investigate siasat tanya soalan lagi mendalam Saya bubang dengan cik Edon oh dia cakap macam gitu okey kepada penonton kita sekarang eh saya nak katakan ni rumah HDB okey uh, miliknya ada single ownership satu nama okey ada joint tenancy dua atau tiga nama dengan tenancy Dan... Government. Ha. Dan kita sambung sebentar nanti. Okay. Uh, Cik boleh <tik> terus berbual dengan penonton di Facebook. Saya bacakan iklan terlebih dahulu di uh, Radio Wana 942, okey? acceptable. Carodie, c'est après la patte toute. Kalau saya P E. And, uh, konsultan kewangan kita Encik Syed Afiq Menyentuh tentang wasiat dan juga faraid uh, Dan ada beberapa soalan uh, yang muncul di WhatsApp Mungkin mereka tidak ingin diperkenalkan di Facebook Boleh kita sentuh uh, salah satu soalannya Encik Syed Afiq uh, Katanya um, kalau uh, saya ada anak angkat yang berkeperluan khas uh, Boleh tak saya wasiatkan sejumlah wang uh, Daripada harta saya kepada anak angkat saya ini? Uh, jawapan pendek, boleh Jadi saya nak menjelaskan sikit eh. Anak angkat, kalau bukan anak kandungan Anak angkat di luar faraid Jadi bila saya meninggal Kalau saya ada anak angkat Anak angkat saya memang tak ada hak dari segi faraid Pertama, eh, jadi saya boleh buat wasiat kata, okay, saya nak wasiatkan uh, sebeberapa wang lah, apalah, eh, bagi dia pun boleh. Pertama. Kedua, di Singapura ada something called Special Needs Trust Company, SNTC. SNTC ni uh, is technically a government body uh, and penting. Dia memang penting sebab kita boleh bagi uh, instruction kepada SNTC bagi wangnya kepada SNTC dia akan jaga wang tu untuk diberikan kepada anak-anak uh, kita yang uh, special needs lah. Okay, very important. Pergi check uh, SNTC's website. Pergi check. Okay. So, jadi answer boleh. Baik, okay. soalan seterusnya katanya, maaf uh, kalau kita ambil khidmat peguam sebelum kita meninggal dunia dan semua duit rumah apa saja hak kita, kita serahkan pada anak perempuan kerana kami tidak ada anak lelaki, bagaimana? Boleh ke tidak? Uh, tetap ke perlu difaraidkan, uh, diberikan kepada orang lain mengikut faraid walaupun kita dah ambil peguam? Uh, ini Aha. memang, ya. Uh, mungkin Cik Afiq boleh jelaskan lebih lanjut. Boleh, boleh. Walaupun kita ada peguam ke tak, nak kena ikut amlah. Ingat, undang-undang uh, syariah, syariah, hukum syariah dimasukkan kepada undang-undang Singapura. Jadi, walaupun ada peguam ke tak, nak kena ikut juga. Jadi, eh, dalam, dalam kes uh, ada anak perempuan sahaja, kita buat wasiat ke, kita nak buat apa-apa, bila kita meninggal, tetap juga ikut faraid. Jadi, kalau kita tulis wasiat, dalam wasiat kita tulis wasiatnya nak beri uh, semua wang saya kepada anak-anak perempuan saya. Uh, Segmen yang tu, court akan keluarkan invalidate. Tapi yang lain, kalau kita melantik pengurus, melantik penjaga kanak-kanak, okey. Jadi memang tak boleh walaupun ada peguam. Tapi kita nak kena fahamkan uh, ada methodology yang boleh menolong kita. Buat contoh, tadi saya berbual pasal HDB. Kan, mm -hmm. joint dependency. Uh, saya, uh, mak mentua saya, uh, rumahnya dalam single name. Single name. Dia letak nama anak dewasanya. Uh, anak dewasa yang belum kahwin uh, dalam nama je owner eh bukan occupier owner jadi apa-apa jadi kalau mak mentua saya meninggal uh, rumah tu HDB tu ke uh, adik ipar saya yang, yang paling muda uh, yang <tuk> kakak tu dua satu dah kahwin lagi satu kahwin dengan saya lah <tuk> okay. Uh, masa kita hidup pula ada juga uh, apa ni ada juga caranya kita boleh plan lah untuk ni. Uh, satu, kita buat insurance nomination. Nomination eh. Uh, lagi satu CPF nomination. Uh, lagi satu kita boleh buat joint bank account. Tapi kalau nak bagi semua kepada anak perempuan sahaja memang tak boleh. Kod akan kata ikut faraid. Jadi yang paling penting kita nak kena ada rancangan harta pusaka. Kalau tak ada rancangannya uh, problem Betul kita tak fikirkan. Uh, tengok salah fahamnya. Uh, tak payah buat cadangan. Uh, tak payah. Nanti family settlekan. Tak, Tak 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 tak. tak, tak. Hmm. Saya dah apa Kan? Family dia, keluarganya. Dia punya maki hamun, ni Syai sebab punya susah. <tik> tak boleh tahan. Jadi kita nak kena fahamkan rancangan kita paling penting. Memang Allah Ta'ala you know the best of planners kan. Tapi kita pun nak kena faham dari segi hukum agama, hukum dunia pun nak kena tahu. Ha, jadi kata, kalau nak nak, nak continue uh, cerita tadi kan. Tadi saya kata Cik Etun uh, punya situation. Arwah Cik Osman dah meninggal. Uh, mm -hmm. rumah pula sekarang dah masuk hak Cik eton 100%. 100% mm -hmm. joint tenancy. Jadi sesiapa yang ada rumah HDB dalam joint tenancy, kalau kalau buat contoh isteri saya meninggal, rumah ni alhamdulillah rumah yang cantik. cantik best. Ha. Rumah ni ke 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 uh, milik saya 100%. Tak ikut faraid pun. Kecuali rumah dia dalam tenancy in common. Tenancy in common lain. Ada haknya. Buat contoh saya kata 30% uh, isteri saya, 70% saya punya. Jadi kalau isteri saya meninggal, flat ni patut dijual 30% masuk estate-nya, harta pusakanya baru ikut faraid. Jadi dari segi uh, for, for Cik Eton tu eh, nak dengar cerita lebih hangat pasal tu. Ya. Yeah. Anak-anaknya pula, anak-anak Cik Osman pula datang berbual dengan Cik Eton. Dia kata, Cik Eton, anak uh, actually eh nak menjelaskan sikit Chi Eton is the second wife. Sebab isteri pertama sudah meninggal. Ha, jadi hmm. anak anaknya eh, anak lelaki dengan anak perempuan, anak kandungan Cik Osman tapi bukan anak kandungan Chi Eton. Tapi ingat eh flat tu dah pergi ke nama Chi Eton 100%, 100% full ownership first. Anak-anak tu datang, dia kata, okay, I nak hak I yang daripada uh, arwah bapa saya yang contribute kepada rumah tu kirakan -kira dia nak lift 50% lah. Kan? Dia dah pasang lawyer. Dia kata saya nak pasang lawyer. Nak jual. Nak paksa Cik Etun jual rumah ni. Jadi saya dapat hak saya. Yang paling teruk lagi apa tau. Dia paksa Cik Etun bayar fee untuk lawyer tu setengah. Cik Etun pergi bayar hmm. RM100. Cik Etun telefon saya. Bilang saya. Saya yang marah. <laughs> Cik Etun kenapa? Cik Etun bayar lawyer. Untuk suruh lawyer tu. Fight Cik Etun. Untuk jual rumah Cik Etun. Eh. Hey, <laughs> tak betul. Saya pun stres saya dengar. Nanti kalau ada update ke apa-apa ha, -apa, nanti saya post. Tapi adalah pasal-pasal pasal cerita ni semua honestly menakutkan. Ah oh. banyak. Jadi kebanyakan salah faham saya saya tengok di di, di luar ni yang pertama wasiat langgar faraid. Dia kata oh tak payah tulis uh, tak boleh tulis wasiat dosa sebab mesti ikut faraid. Memang betul kita mesti ikut faraid. Wasiat tak ada kena dengan faraid dalam Singapore konteks kita tulis nak bagi 100% ganak perempuan saya. Kod akan keluarkan segment uh, segmen tu kata this part invalid tapi pengurus mm -hmm. jaga kanak-kanak settle. Okey. Ha. Kalau tak perlu wasiat, ha kita lupa kita kat Singapore. Singapore kan they have a famous saying, red tape. Ha semua prosesnya bila susah kan. Lama makan masa yang, sangat panjang. Mm -hmm. Yes, makan panjang sangat. Sebab orang yang tak ada wasiat dalam Singapura, minimum lah ya, nak dapat uh, sijil uh, apa ni sijil administration kan minimum 6 bulan minimum 6 bulan saya ada satu participant satu student dalam kelas saya dia dah tunggu 17 tahun ni Syai. sebab keluar uh, arwah bapak dia keluarga besar isteri tiga ada aset uh, di Malaysia aset di Indonesia banyak aset Abi yang adik-beradik setengah-setengah semua gaduhlah gaduh nanya. nanya. Abi nak gaduh dah gaduh pergi court nak ambil sijil administration Kod kata hmm. korang tak boleh agree, tak boleh bagilah. Dah 17 Aduh. tahun. Ha. Tapi ada case yang juga. Alhamdulillah kawan uh, kawan rapat saya, business partner saya, uh, ibunya meninggal. Darwa. Mereka ingat tak ada wasiat. Jadi kawan saya kata okeylah nak kena buat uh, letter of administration. Dia buat. Dia buat, dia buat, dia, buat, dia pergi court ni le leceh lama. Abang dia satu hari telefon dia kata, eh, Mak ada tulis wasiat. Aku dah jumpa wasiat ni. Mak lantik aku sebagai pengurus, engkau pengurus kedua. Apa kata? Engkau jadi pengurus, aku step down. Okay. So, kawan saya, business partner saya ambil wasiat ni. Pergi kot. Alhamdulillah, dalam dua bulan settle. Oh, sure. Dapat grant of probate. Bila kita ada wasiat, kita mesti ada kan grant of probate. Ha, jadi, yang last kali tak payah buat cadangan, nanti keluarga settlekan. ah ha, imagine. <laughs> Bayangkan kalau kita tak ada wasiat, enam bulan minimum, 2 3 tahun dah biasa, 5 up to 5 tahun pun saya pernah dengar cerita paling lama 17 tahun. Oi. Mm. Jadi rancangan harta pusaka kita penting bukan dari segi wasiat sahaja. Kita nak kena berbual dengan family, eh bila aku dah tak ada, aku nak kau buat macam ni, buat ni kan. Ah nak kena tahu. Mm -hmm. Jadi kita pun nak tahu. Lepas dah buat ni semua lang langkah tindakan apa? What's next? What's next kan? Jadi kepada penonton dan pendengar kita, ah fikik Number one, aset saya uh, sa apa aset yang kita ada. Uh, typically kita nampak rumah lah, duit di bank account lah, insurans CPF ni semua standard. Ini semua standard. Tapi ada mm -hmm. orang lupa. Lupa uh, barang kemas dia. Kawan saya mm -hmm. ada collection, uh, collection jam dia full. Jam tangan dia banyak cantik. Uh, ni lelaki eh. Ah uh, kita belum berubah pasal um, kalau uh, makcik-makcik yang -makcik, uh, uh, kalau awak tengah menuntut, uh, menonton saya minta maaf dulu eh uh, uh, Christmas Mereka kemas <laughs> Ayuh, ni ayo beg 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 semua mahal you know all this ada value ah jadi bila kita meninggal hak, hak kita semua you know all our possessions yang ada value ni semua nak kena tulis jadi tulislah tulis tulis taruh satu list buat senarai ada apa ada apa ada apa Beritahu keluarga kita Beritahu pengurus kita Ni semua aku ada barang Aa, Jangan kata Oh kau ada satu juta Tapi kat mana eh Ada saya nampak senarai List dia nampak Oh bank account satu juta Tapi dia tak tulis kat mana hmm. Pergilah cari <laughs> Pergilah cari okay. Dah fikir pasal berwaris kita Dah fikir pasal aset kita Kita pun nak kena fikir Lagi satu pula Nak kena fikir Kalau tadi saya nampak Soalan pasal LTA kan Yang ni penting juga Mishai. Kita hidup tapi tak sihat macam mana. Arwah mm -hmm. moyang saya, uh, dia meninggal umur 87 ke 88. Uh, the last 10 years of his life. Uh, hidupnya sebelum dia meninggal lah eh, dia dah nyanyuk. Dia dah nyanyuk, betul nyanyuk. Uh, dia berbual dengan saya. Dia berbual, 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 berbual. Dia tiap saya dengan nama bapak saya. Eh, Ma'il. Ha, uh, berbual, berbual, berbual. Nanti, sekejap lagi dia Switch, dia tengok, eh bukan Ma'il. Afiq. Lepas tu dia menangis. Kenapa? Rasanya macam terperangkap dalam badannya. Kan? Dah 80 lebih, badan dia dah kerepot, dia dah lupa-lupa, uh, dah, dah, dah nyanyuk. Jadi, saya nak kena katakan lah eh. Siapa-siapa kat luar sana, tolong buat LPA. LPA tu lasting power betul ni. Maknanya senang je. Ada dokumen, dia kata orang ni yang saya lantik, boleh settlekan barang-barang saya rumah ke bank account ke apa-apa pasal medical ke lantik saya lantikkan isteri saya dengan adik ipar saya sebagai LPA jadi apa-apa jadi saya masih hidup jadi kau tengok kau ada wasiat tapi kau masih hidup jadi harta-harta memang kau punya tak boleh di dibagikan masih hidup eh jadi LPA penting betul dan dan pihak pemerintah juga pihak pemerintah kita juga giat eh mengusahakan untuk kita melakukan LPA Uh, secepat mungkin boleh buat online for free mm. syai for free ah uh, jadi pergi online buat LPA pergi jumpa doktor ah uh, bagi dia certify yang LPA tu betul dah settle AMD pula ah uh, kalau kita tengok cerita drama hospital kan nanti kat, kat US dia kata do not resuscitate uh, bila dia dah dah, uh, dah, dah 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 koma ke atau Dah, dah nazar azah uh, don't continue the resuscitation uh, AMD jadi untuk orang Islam Terserah kepada you. Kalau you nak buat, tak nak buat, up to you. AMD. Ni buat kat Ministry of Health punya website. Last one, ACP. Advanced Care Planning. Advanced Care Planning adalah cadangan macam mana kita nak dijaga masa kita dah berumur. Nak pergi kat hospice ke, nak kat rumah ke, siapalah nak jaga kita. Ni tiga, penting. Sebab kita masih hidup wasiat perkara masa kita dah meninggal. Jadi sekarang siapa-siapa tengah menonton, ah, fikirkan apakah yang akan berlaku kalau kita tak ada rancangan harta pusaka. Aset-aset kita semua hui, dibekukan. Mari macam mana? Lama eh. Ingat tadi saya baru kata 6 bulan minimum. Lepas dah 6 bulan 6 minimum baru dapat surat uh, sijil semua. Baru dia bayar apa-apa uh, outstanding loan ke apa yang kita ada tak payah baru ikut faraid. Lama. Tapi kalau kita ada rancangannya, fikirlah apa insurans kita ada, CPF kita dah buat nomination ke belum. Sebab yang CPF dengan insurans dan property selepas kita meninggal, duit-duit ni pergi dulu, dibahagikan dulu sebelum faraid. Tak payah dapat sijil administration atau grant of probate. Insurance nomination pergi dulu. Jadi bayangkanlah saya meninggal Duit CPF, duit insurans saya Pergi ke isteri saya Pum, straight Jadi dia ada duit nak uruskan rumah Macam yeah. kalau duit saya semua lock up Dah beku Merana dia Macam mana nak nak jaga tu dua beruang Eh bukan beruang Eh janganlah Mungkin kalau anak-anak masih kecil lagi Tak kapai-kapai Kan, kan ha, Dah stress dia Sebab step one Ni semua dah settle Dah diberikan Baru kita ikut yang lain You know, apa-apa loan kita ada Baru dibayar then kita ada wasiat kita. Saya dah buat dalam wasiat saya nak kata bagikan 10% ke wakaf ilmu, 10% ke wakaf masyarakat. Sebab lepas kita dah meninggal, tiga perkara kan yang kata yang bagi kita pahala. Ah, kawan saya yang ustaz pernah bilang, "Fik, kau nak kena buat wakaf, Fik." Asal? Sebab kau memang banyak rusa. Hey, cheers. banyak <laughs> duit, banyak duit. Ha, ha. Alhamdulillah. Jadi semua kita nak kena ikut. Ada kesnya kita dah, kita buat uh, calculation untuk untuk klien uh, kita. Kadang-kadang lepas dah buat rancangan ni semua, kita tengok flow-nya. Kadang-kadang faraid Bishai kosong. Eh? Mm -hmm. oh, ada kosong. Buat contoh, saya punya estate sekarang. Rumah pergi ke isteri. CPF, insurans pergi ke isteri. Uh, kalau saya dah bank account yang join, pergi isteri apa lagi saya ada? Maybe account pelaburan, uh, jam pun tak ada pun saya jam, tak ada. <laughs> <juga. Halloween>. <promotional> aha, jam tu pun present daripada orang. Ha. Jadi dendam dah ikut wasiat gerbak gerbuk kadang-kadang farah saya eh, kurang lah, lah sangat. Ha. So pun kita nak fikir. Jadi sekarang, masa pun dah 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 nak habiskan. Jadi saya nak katakan kepada siapa-siapa yang tengah menonton, tengah mendengar, paling penting ikutlah benda ni. Nombor satu, berbual dengan keluarga, dengan orang yang penting. Fikir siapa nak, nak awak nak lantik jadi pengurus, siapa nak jaga kanak-kanak, nak buat wasiat ke apa-apa, ha, -apa? ah, fikir dulu. Berbual dengan all these people. Sebab, quite frankly lah eh, sebab saya tahu orang tak suka berbual pasal wang, tak suka berbual pasal kematian. Betul. Kerja saya, berbual pesan ni dua. Wang dengan kematian. <laughs> Jadi nak kena fikir pesan ni mendalam. Betul-betul duduk dengan isteri kita, suami kita. Kalau ada anak-anak yang dewasa, betul. Duduk, berbual. berbual. Sebab kalau kita tak berbual, bila kita meninggal, susah. Kita tak tahu apa. diorang tak tahu apa yang kita nak. Second, buat senarai aset senang asset senang je buka apa uh, spreadsheet tulis aku ada bank account aku ada rumah aku ada kereta aku ada jam tangan aku ada emas tulis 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 dah dah settle fikir pula siapa dapat apa kalau saya ada CPF dah buat nomination ke belum saya ada insurance dah buat nomination ke belum rumah ah yang ni saya nak kena kata ramai orang yang berumur saya berbual dia kata oh dah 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 dah, dah letak nama anak saya dah letak nama saya check HDB website dia, my HDB page dia kata owner dengan occupier. Lain eh. Kan ha, hmm. Bukan tu taruh nama anak. Tak. Nama owner pemilik seorang aja pakcik. Ha, uh, in this case lah saya berubah dengan pakcik, satu pakcik saya. Owner satu pakcik. Tapi occupier anak. Jadi apa-apa jadi kalau pakcik meninggal, duit tu farah estate, ikut Farahid. Mm -hmm. Saya nak menjelaskan lagi satu poin lagi. Ni selalu banyak soalan yang, yang keluar. Kalau ada anak-anak muda atau uh, suami isteri Yang kalau satu meninggal We leave behind diorang kan Rumah tu Tak semestinya dijual Unless uh, Essential occupier ni Anak-anak kita atau isteri kita Dah tak perlu rumah ni lagi Jadi tak boleh paksa orang jual rumah Kalau tak orang tu homeless Kan ha, Jadi kita pernah nampak banyak case Court akan kata Mahkamah akan kata Rumah ni jangan jual Unless essential occupier dah tak perlu rumah ni lagi. Mm -hmm. uh, okay. uh, perlu ada keisanan itu. juga eh, Syed Rafiq. Ada. Keisanan tu perlu adalah. Mesti, mesti ada. I mean, at the end of the day, um, di akhirat like nanti kita jawab. Uh, last but not least, berbual dengan seorang profesional. Kalau nak berbual dengan saya, boleh. Ah, uh, boleh saya tunjuk satu lagi satu slide, uh, Mishai? Boleh. Sebab silakan, silakan. Aha, penonton pendengar tengok. Uh, saya ada kursus wasiat dan faraid. InsyaAllah saya buat setiap tiga bulan. Baru habis satu. Uh, bila? 9 Julai hari tu. Baru je minggu lepas. Minggu lepas. Jadi next one kita ada Oktober. Saya selalu buat hari minggu. Uh, 9 pagi sampai 12 tengah pagi. Uh, tak, ni salah. Bukan 12 tengah. Satu setengah petang. Sebab material saya semakin besar semakin panjang. <laughs> semakin banyak. Dulu tiga jam cukup. Sekarang empat jam tak cukup. Jadi uh, kalau nak scan QR code, sign. Ah uh, siapa-siapa yang yang uh, mendaftar eh uh, saya bagi ebook percuma. Ebook ni nanti saya hantar kat you Mishai syai. Ah uh, ebook ni percuma. Uh, hari tu saya start 8 page. Bila saya selesai tulis 48 page. Stress. Wow. <laughs> Masya-Allah. Terima kasih Encik Afiq kerana berkongsi ilmu pada hari ini. Saya rasa kami kehausan ilmu sebab kesuntukan masa. Sebenarnya banyak lagi yang yang ingin ditanyakan oleh pendengar-pendengar melalui Facebook ni banyak soalan ni yang yang belum kita sentuh lagi, belum lagi kita jawab. Mungkin di lain kesempatan kalau ada kelapangan Encik Afiq sudi untuk bersama kami sekali lagi di Wana 942 boleh? Oh boleh alhamdulillah Misha of course and mesti banyak saya terima kasih dengan Misha untuk bagi saya peluang untuk buat benda, -benda ni. Kelas saya memang kecil-kecil buat dengan Nifu saya best saya suka saya suka ajar kelas alhamdulillah thank you for the opportunity. Seronok saya buat ni. Terima kasih Encik Afiq maksudnya kita kena undang sekali lagilah eh. Boleh. Tunggu boleh. penampilan Encik Afiq. Sebab ramai yang senang dengan penjelasan anda, sangat jelas, uh, sangat menarik dan tidak membosankan. Jadi insyaAllah kita akan undang Encik Syed Afiq sekali lagi di warna 942. Mungkin kata-kata akhir daripada Encik Syed Afiq untuk yang sedang menonton sekarang ini dan yang sedang mendengar radio. Alhamdulillah. Uh, pertama saya nak katakan ah uh, terima kasih bagi saya peluang ini. Uh, kedua saya nak katakan kepada penonton dan pendengar kita, saya nak minta maaf dulu eh. Saya saya tahu bahasa Melayu saya tak fasih sangat. Jadi kalau saya cakap salah cakap minta maaf eh. Tolong ajar. Dan saya nak katakan kepada pendengar dan penonton I want to acknowledge all of you untuk mendengar, belajar bahasa ni. Memang topik ni hangat, topik ni susah orang nak bubal. kadang takut juga. Jadi sesiapa yang tengah mendengar, alhamdulillah I acknowledge you for it terima kasih lah, eh. Ah jadi insyaallah kalau ada ada peluang lagi ah saya jumpa siapa-siapa apa buat kalau jumpa saya kat luar ah tanyalah soalan tanya-tanya tanya. Ah, kori-kori otak saya lah ah nasihat kepada saya eh insyaallah. Ah terima kasih Mishai. Apa-apa lagi contact saya lah. Oh. Terima kasih GPik anda juga boleh ikuti beliau di Instagram. Di Instagram, At Modern Muslim Finance. Ah, ha, cari saya At Modern Muslim Finance. <laughs> tak, uh, tak reti tak pakai tak Sebab uh, Team saya yang buatkan Saya saya buat oh. je, saya buat je yang buat. <laughs> Jadi ikuti beliau di uh, media sosial dan uh, ikuti perkongsian beliau Melalui seminar-seminar yang beliau anjurkan. Mudah-mudahan uh, apa yang beliau kongsi hari ini bermanfaat untuk semua. Memang uh, ada yang kata kita boleh Google apa tapi sama ada anda Google dan anda faham ah uh, itu Cerita wow. lain. Tapi yang hari ini, alhamdulillah sangat jelas penjelasan daripada Encik Syed Afiq. Kita akan undang Encik Syed Afiq sekali lagi di Warna 942. Uh, dan kalau ada sebarang pertanyaan, anda boleh uh, hubungi beliau di media sosial. Terima kasih Encik Afiq. Sampai kita jumpa di lain ketika, tentunya di Warna 942. Bye-bye. Oh, terima kasih, Mishai. Assalamualaikum.